Tapi patut bertolak jam 10.30. Jadi setengah jam dah delay. Sekarang kita kena keluar, tak faham. Kita tak tahu kenapa. Jadi saya tanya orang kenapa kita kena keluar. Dia pun cakap tak tahu. Dia cuma cakap keluar, dia orang tak bagi apa-apa reasoning. Zoom Spanyol! 30 minit. Mana? Aku dah nampak ni. Sini, belok kanan. Tu dah tu sikit. Asal kau nak nangis? Zoom Spanyol! Tu dia train kita, nasib baiklah sampai juga. Sekarang jam 12 minit. Patut sampai 10.30. Jadi delay dia dalam 1.5 jam gitu. Okey lah, ada yang lagi teruk. Ada yang delay 4 jam. Jadi nasib baik. Okey. Akhirnya kita dapat naik kereta api ke Madrid dan perjalanan mengambil dalam masa 2 jam. 2 jam lebih. Kis, kau rasa dengan duit yang kita tinggal tu cukup nak survive tak? Aku takut hotel kat sana mahal. Kalau tak cukup, kita dah cakap Tori nak kerja hostel. Kalau terdesak kena duduk hostel, okey lah. Tapi kita masih ada duit. Pakai je lah duit tu untuk tinggal hotel. Kau nak beli barang-barang lain? Mana misi? Extensión Madrid Chamartín. Clara, por favor. Oh, Madrid. Madrid. Dah lah Madrid. Dah sampai pun. Sabar. Aku dah dapat mesej ni. Tengok. Tidak boleh daftar masuk ke hotel lagi. Selesaikan teka-teki ini, tuju ke tempat seterusnya. Di bawah langit biru Madrid, arahkan langkahmu ke tugu yang menyimpan rahsia zaman silam. Simbol yang menyatukan dua dunia. Yang satu berbulu lebat, yang satu lagi manis dan merah. Hah? Aku tak faham. Apa maksud ni? Bila kita baca teka-teki yang diberi pun kita rasa kita Keliru. bingung lah. Berbulu lebat, lebah. Aku tak tahu burung. Okey. Berbulu lebat. Simbol yang menyatukan dua dunia. Okey, aku search kat Google. Okey. Benda-benda yang ikonik dekat Madrid. Flamenco ke? Takkan flamenco joget. Oh, aku dah dapat jawapannya. Puerta del Sol. The Bear and the Strawberry yes, Tree. yes, Maknanya betul. beruang dengan pokok strawberry. Yes, betul. Saya nampak dekat satu lelaman web tentang satu tugu di Madrid yang semua harus tengok. Dia beruang dengan pokok strawberry. Jadi itulah jawapannya. Hah, diorang ingat kita tak pandai. Kita kena naik dari Madrid Chamartín train station. Lah, metro kat bawah. Kita kena patah balik. Okey, patah balik. Lepas tu kita tukar kat Seoul. Dan dekat metro tu banyaklah pula tangga. Dengan Farah punya beg, 2 lagi. Kita nak kena angkut naik tangga tu. Ingat 1, 2 je. Tak sampai. Yes! Ada satu tempat tu ada orang cuba nak tolong. Tapi bila dia tengok tangga pun tinggi, dia pun senyum, dia jalan. Dia suruh kita angkut sendiri. Kat sendiri lah Kalau korang. niat ada. Ada tangga lagi tau. Kenapa lah kau bawa luggage? Aduh! Saya baik ke boleh bawa naik? Ada tangga lagi. Ada lift ke kat sini? Itulah.
Kan? Tu dia! Beruang dengan berbulu strawberry. Ya. Akhirnya kita sampai ke Madrid dan dapat lihat salah satu tugu yang terkenal di Madrid. Jadi rasa berbaloi lah. Kita tunggu train delay dengan naik tangga, dengan beg-beg berat. Jadi macam wah. Akhirnya sampai juga. Okey tak? Okey. Okey. Aku ingat benda ni lagi besar. Kecil je kan sebenarnya. Kau perasan tak? Madrid berbeza sangat dengan Valencia. Bukan saja dalam segi architecture tapi juga macam the liveliness. Sini lagi ramai. Lagi ramai, lagi kecoh sikit. Tiba masa untuk anda alami seni flamenco. Anda tidak mempunyai banyak masa. Tuju ke Si del Conde de Siguena, 6 Centro. Yeay! Kan aku dah cakap aku nak tengok flamenco. Betul kau Farah tak habis-habis cakap tentang flamenco. Dan akhirnya inilah hari dia di mana kita dapat menonton flamenco. Ni dia. Centro Cultural Flamenco Madrid. Welcome to Centro Cultural Flamenco Madrid. Thank you. My name is Iliana. Sampai di sana, kita pun disambut oleh Iliana. Iliana merupakan seorang penari flamenco profesional. This is Paul, our receptionist. Welcome. Nice to meet you. Kiss. Yeah. Hello, Paul. And behind you, we have our artistic director, Pedro Córdoba. Hello, nice to meet you. Before we get started, would you like to place your bags here? Saya dah excited dan saya memang tak sabar nak lihat dengan mata saya sendiri. This is our tablao space. This is where we hold performances every day. We have up to 5 sets a day. Each set is an hour. The interesting part about flamenco is that every performance is different and special because what we do in the tablao, 95% improvised. So it's not a choreography. So every show that you see here is different. How long have you been dancing? Well, I've been dancing since I was a young girl. I started dance class in an academy when I was 4 years old. Wow, 4 years old? Yeah, a little one. Flamenco is interesting because it's a cultural art form. It's an ethnic style music and dance. It was born in Andalusia around the 15th century through the mixture of various influences. We have about more than 20 different styles that we call palos. Palos are styles. So each palo has its own time signature, tonal qualities, its own temperament. Serious, sad, they talk about death, they talk about pain. And then you have the other extreme that's happiness, love, palos such as alegrías, alegre, or sadness, solitude, soleá. And when we go on stage and we perform, we try to convey those sensations to the audience. Interesting about flamenco is that we have 3 basic components, which is guitarra, cante, y baile. So guitar, cante, drum? no, cante, singing. Singing. Cante, y baile. Which is what you're going to learn today. Baile is dancing. Tiba-tiba nak kena joget. Saya dah lah tak tahu joget. Saya tak suka joget. Saya ingatkan kita datang untuk menonton tarian flamenco. Rupanya kita yang nak kena jadi flamenco. Kita yang nak kena joget. If you had only one tip for us, what would it be? Rhythm. You have to have good rhythm. I don't know if I have good rhythm. But we're going to try. Kerana ini adalah satu misi, kami pun bertekadlah untuk menghabiskannya. Every palo, every style is different. Today, we're going to pick an easy one. Okay. Today, we're going to do tangos flamencos. Not like tangos argentinos. It's not a partner dance. Okay. It has a very African-rooted type of feeling. On stage, we utilize palmas, hand clapping, to glue us together, kind of like a drummer in a band. We have palmas sordas, like this. And then we have palmas claras. We also utilize our feet, which we use flamenco shoes that have rosewood heels, and nails. Oh. Wow.
And we utilize our hands to do something that we call floreo. What we do is we hold our body up like if we were holding a basket, and we do inside circle, only the wrists, and outside. 1, 2, 3 y 4. 1, 2, 3 y 4. 1, 2, 3 y 4. Iliana memberi kami latihan sepanjang 1 jam, tapi dalam masa 1 jam tu, punyalah susah. Kita pun macam like, apa step tadi? Tangan macam mana Saya step pertama je saya dah tak ingat. We do 4 and then 4. Okay. That's what we do. Okay. Tip Iliana ialah untuk ada rhythm. Itu yang paling penting. Tapi susahlah kalau saya memang dah tak ada rhythm. Ini adalah satu misi untuk kami berdua, tapi sebenarnya kelihatan seperti ini adalah misi untuk Iliana mengajar kami dua ni yang kaku macam kayu. Like to the hip. So, I grab and I... Yes! Memang susah. Dalam Memang hati susah. dah macam tak tahu apa yang akan terjadi. Memang kami sedar kami tak kelihatan lemah lembut kerana kita dua-dua tak terjoget kan. Tapi kerana Iliana seorang yang tegas, kita pun agak takut kita lakukan yang terbaik lah. 1, 2, 3, 4, 5, and 1, 2, turn, Oh. Okay. Maybe I can dance better with the outfit. I think so. You want to get Ya, changed? saya rasa saya tak dapat joget dengan baik sebab pakaian saya. Jadi kalau saya pakai pakaian tarian yang flamenco tu, mungkin saya boleh joget dengan lebih baik lagi. Betul je kau. Memang betul. Nanti kau tengok. All right, let's get changed. Zoom Spanyol. Zoom Spanyol. Traditionally, in flamenco, we use our hair away from our face. A low bun, or sometimes we pull the hair high and we do a braid. Untuk memberi kami pengalaman yang sepenuhnya, Iliana cakap untuk tarian flamenco, mereka harus pastikan yang rambut mereka disikat ke belakang, rapi selalu kerana fokusnya patut kepada muka. Yang paling penting, mata dan bibir. So this is a perfect kind of style eye that a person will see from the audience. Something's dramatic and a red lip or a very defined lip. Dan itu buat kita lebih bersemangat dan lebih yakin untuk joget. Wow. Aku nak letak juga anting-anting. Cuma ada satu anting. Anting-anting aku lagi satu mana? Bila hilang? Habis dari tadi aku main sebelah je. Ke joget-joget terjatuh? We're gonna take a traditional flowery falda canastera, polka dot and flowers, which are pretty typical for flamenco. And then we'll take something similar, but in a darker color that would be for a more somber style. So are you ready to get changed? Yes. Okay. Okay, girls, let's go. Let's go. Tiba masanya untuk kami joget. Kat atas pentas tu, saya punya fikiran dah huru-hara. Dalam kepala saya, apa ya? Saya relax tapi dalam otak ni tak boleh ingat dia punya step. Jadi bayangkan, nanti awak tengoklah sendiri macam mana kita lakukannya. 1, 2, 3, 4. Belajar lama-lama 1 jam, performance dia 1 minit je. You guys have a natural talent. Iliana beri kami rating lah. Dia cakap, Ruidian, sangat bagus. Dia cakap kita macam bagus. like, baguslah. Dan dia cakap tak semua orang yang pandai buat dalam masa yang singkat. Jadi bayangkan kalau kita ada lebih masa. Bolehlah satu show kita buat. You are amazing and we We have fun. I'm glad. Thank you so much. Thank you. Zoom Spanyol! Ale! Aku turun dulu. Okey. Terima kasih.
anda berseronok mempelajari tentang tarian flamenco tadi. Ini bukan misi, hanya mendapatkan pengalaman indah di Spanyol. Kita dah penat-penat. Lepas tu dia kata bukan misi. Kalau macam itu lebih baik saya dekat hotel room dengan Farah belajar flamenco. Tapi kan aku rasa ni memang pengalaman yang sangat menarik. Ini satu peluang yang tak senang datang tau. Betul-betul. Jadi saya rasa kita agak beruntung lah. Okey. Apa lagi dia cakap? Cari tempat tinggal yang sesuai dengan bajet anda. Alamak. Tadi bukan misi tak dapat duit. Tu sebab Sekarang kita nak kena ikut bajet yang kita ada. Aku pun tak tahu berapa malam kita kena tinggal kat sini. Aku rasa hostel juga lah yang paling murah. Ya, hostel murah tapi aku tak selesa lah. Tapi nak buat macam mana? Duit tak cukup. Ni ada satu ni. Far Home Hostel. Berapa? Review dia macam mana? Macam tak ada je review. Okey apa? Bersih. Okey, tapi untuk satu malam je Ni hostel sekarang pun macam hotel jugalah. Book lah. Segunda planta. Bila masuk untuk check-in je, tempat tu punyalah sempit. Nak jalan pun sempit, terlanggar-langgar. Sebenarnya tempat tu tak sempit tau. Aku dengan backpack lagi aku kena angkat tau. Kak, kau lupa kau letak backpack kau kat atas beg aku. Tapi bila nak sampai ke bilik tu, saya perasan kat luar ada tandas. Saya pun terfikir, kenapa ada tandas kat luar? Saya buka bilik, nampak katil, bunk bed. Dah tak ada apa-apa lagi. Tak ada tandas, tak ada Toilet apa. mana toilet? Lepas tu dia sedia sendiri. Aku geli nak cuci rambut. Aku rada tak cuci rambut. Kau jangan nak bilang orang. Dia macam gitu. Dia rada tak cuci rambut sebab dia tak nak cuci rambut dekat toilet yang kat luar tu. Hostel ni berbeza sangat tau dengan pengalaman kat Valencia. Kat Valencia je bila kita sampai hotel, ada orang dah bukakan pintu. Dia cakap, hola. Lepas tu angkatkan beg. Saya tak payah buat apa-apa. Saya senyum je, ikut Tak je. habis-habis dengan perangai princess dia ni kan. Tapi ini adalah pengalaman pertama untuk Farah duduk hostel. Dan harap-harap yang terakhir. No, bukan. Aku rasa kita akan tidur lebih banyak hostel lagi. Kalau untuk saya dah biasa tinggal hostel. Sebab untuk saya seronok. Anda boleh berbual dengan pelancong-pelancong dari pelbagai negara. Nanti sendiri macam wow, ada cerita yang sangat best-best daripada mereka semua. Hari ni seronok sangat tapi tak sangka yang kita kena joget. Sebenarnya kita rasa penat tau. Bayangkan kita sampai Madrid, lepas tu kita kena cari lokasi pertama. Lepas tu tiba-tiba kena joget. Pap. Tak lah, tak faham. Kerana isu keuangan dan bajet, kita terpaksa saya dipaksa untuk tinggal di hostel. Hostel ni saya kena kongsi tandas dengan orang yang saya tak kenal. Jadi saya pun geli. Saya nak saya punya own space. Tapi inilah pasal tak ada duit. Tak boleh nak macam-macam kan? Farah tidur kat atas. Saya tidur kat bawah sebab malas nak naik atas. Saya tak pernah tidur bunk bed yang kat atas. Saya tak pernah tidur bunk bed pun. Tapi, itulah. Saya harap-harap kita akan menang misi dan dapat wang kerana saya nak keluar daripada tempat ini secepat mungkin. Saya dah tak boleh. Hari kedua di Madrid. Hari ini awal kita dah keluar kerana saya ada beberapa misi. Satu, saya tak nak duduk hotel lama-lama. Dua, saya nak lihat keindahan Madrid. Dan ketiga, saya nak sambung mencari jodoh untuk... Wow, bagus. Aku suka lelaki yang bangun pagi-pagi. Bagus. Saya suka dengan cara Farah mengatur jadual harian kami. Tapi malangnya text message masuk. Misi Madrid bermula hari ini. Tuju ke koleksi di Raja Madrid. Misi anda menanti anda. Baru nak jalan. Okey.
Kita cari mana ni koleksi Diraja Madrid. Aku rasa dekat-dekat sini. Boleh jalan. Boleh jalan 10 minit. Walaupun dapat misi, tapi misi hari ni saya suka. Kerana kami diberi misi untuk ke museum. Dan saya sebagai seorang pelancong di mana-mana negara, saya memang suka melawat museum. Jadi, okeylah. Kita dah sampai pun di koleksi Diraja Madrid. Ada message. Wow. Bienvenido. Cari 3 harta diraja yang bersejarah di dalam galeri ini. Quran di Mulay Zaidan, Caballo Blanco, Los Origins di Madrid. Nampaknya misi dah mula. Tahu tak, kita dapat undangan istimewa tau. Diorang buka museum tu khas untuk kita je sebelum opening hours. Bayangkan, tak ada orang. Nampak dia besar juga. Kan? Okay, first kita kena cari Quran di Mulay Zaidan. Tapi sayangnya kita tak dapat menikmati sebab kita nak kena cari Quran di Mulay Zaidan. Dan saya tahu kalau Quran, kita kena cari buku-buku. Dia dalamnya macam Kat sana tak ada? casing gitu. Dia ada macam tema untuk setiap tempat aku rasa. Jadi, aku rasa macam Arab-Arab punya. tapi tempat tu punyalah besar. Banyak buku-buku lagi. Jadi kita kena pergi satu persatu untuk cari betul-betul. Saya tak boleh bayangkan kalau kita masuk ke dalam lepas tu ada ramai orang dengan sesak lagi. Mesti lagi susah nak cari. Zoom Spanyol! Zoom Spanyol! Aku rasa kat sini ini ke? Okey, ambil gambar. Wow. Harta pertama dah jumpa. Harta kedua, Caballo Blanco. Itu nama Spanyol. Jadi kita pun cari makna Caballo Blanco. Kuda Okey. putih. Kuda kalau putih. Mungkin dia lukisan. Ataupun macam yang statue gitu ke? Cari kuda. Aku tak Kan? Kuda dia Pompeo coklat. de la Cesar. Tu. Aku rasa lukisan tu. Lukisan Yang putih tu puju. Oh! Lepas tu kita nampak ada 2 kuda putih. Mana satu Caballo Blanco. Ni yang mana? Tak ada dia punya nama. Caballo. Aku rasa kat belakang tembok ni ada tulis. Yep. Oh, tak adalah. Inilah kuda putih. Mesti ada yang buat dia macam lain daripada yang lain kan? Jadi kita pun cuba untuk mencari informasi tapi Farah pula tunjuk dekat lukisan tersebut ada tulisan. Tulisan tu pun tak boleh baca jadi saya pun tak tahu apa yang dia tengah tengok sebenarnya. Lukisan tu besar. Dia gunakan satu dinding untuk tampal lukisan tu. Tapi kerana dinding dah penuh dengan lukisan, dia tak ada letak informasi tu. Jadi saya ingatkan mungkin pelukis tu ada tulis nama Caballo Blanco. Tapi satu C pun tak nampak dekat dalam tulisan tu. Tak ada. Ni aku rasakan mungkin yang ni. Betul. Yang ni. Ni White Horse, Caballo okey. Blanco. Kita pusing-pusing dekat situ, rupa-rupanya informasi tu dekat dinding sebelah. Dia tak ada dekat dinding yang sama. Harta kedua selesai. Dan yang terakhir, Los Origins di Madrid. Oh, dia tempat. Dia boleh jadi lukisan juga. Itu merupakan satu cabaran bagi kami. Kita pun pusing-pusing. Jalan ke hulu ke hilir nak cari mana ni, mana? Yang ni, yang ni. Ini bukan. Sini macam tak ada. Ni. Tak, ni tentang gereja. Mana?
Kenapalah susah sangat nak cari benda ni? Okey. Ni semua tentang Austria. Sekarang ni kita tengah cari tentang Madrid. Maknanya kat Sepanyol. Jadi bukan kawasan ni. Wah, kalau aku dapat naik carriage ni, total feeling princess. Spanyol. Di manakah Spanyol? Rupa-rupanya kita tak buka mata dengan besar. Kita pun tak nampak ada ruang sebelah. Kita terlepas pula kawasan ni. Kita belum masuk. Okey, mungkin kat sini. Lost Origins ni ada ruang khas kerana ia sangat istimewa. Lost Origins di Madrid. Ni lah. Ni? Kan? Ia merupakan tapak permulaan kota Madrid. Wow. Inilah tapak permulaan kota Madrid. Ni diorang punya original batu-batu tu. Jadi diorang betul-betul jaga. Aku rasa macam aku dekat zaman dulu-dulu. Kan? Okey, ambil gambar. Lupa pula. Zoom Spanyol! Setelah kami menghantar ketiga-tiga gambar, kami pun yakin kita lulus. Jadi kita pun santai dekat luar museum tu. Duduk tengok satu acara yang ada kuda, yang ada guides. Ni semua diorang buat khas untuk kita tau. Pasal diorang tahu kita datang hari ni. Artis. Jawab soalan-soalan berikut. Ganjaran sebanyak €50 untuk setiap jawapan betul. Macam biasa, penerbit selalu ada kejutan. Kali ni, mereka cakap yang itu bukan saja misi dia. Kita kena jawab kuis. Tak habis-habis dengan kuis. Soalan pertama. Tahun berapakah Quran Sultan Mulay Zaidan ditulis dan dari manakah negara asalnya? Morocco, negara dia Morocco, confirm. Tapi tahun kau ingat tak? Morocco. 1999. Tengok gambar. Oh, aku dah ambil gambar. Okey, Morocco is betul. Ni. 99. Betul. Okey. 1599, Morocco. Oh, betul? Betul. Tidak. Apakah makna Caballo Blanco dan apakah nama pelukisnya? I know, White Horse atau kuda putih. Apakah nama pelukisnya? Aku ada ambil gambar. Diego Velázquez. Betul. Dah 100. Soalan ketiga tu. Tahun berapakah tapak permulaan kota Madrid dijumpa? 9 Abad ke-9. abad ke-9 tahun. Oh, aku ada ambil gambar juga ni. Tahun 711. Mungkin Ni so 711. Aku harap betul, jadi kita boleh dapat 150. Salah! 50! Banyak! Soalannya dijumpai. Kami ingat dibina. Habis 50. Apa jawapan betul dia? Aku baca kat sini dia tulis 711 apa? Tahun 2000 baru Madrid terjumpa. Oh, bila tapak dia dijumpai. Jadi macam gitu je lah. Kita hilang €50. Sayang tau. Tapi tak apa. Kita dah ada €100. Malam ni juga aku nak keluar hostel tu. Baru dapat 100 nak keluar hostel. Aku dapat tahu yang kalau kita book apartment, sama harga dengan hostel tu lah. Ya, betul. Betul. Percayalah aku. Si Keith ni, dia buat kajian. Dia tak buat kajian betul-betul. Dia cari hostel ni kerana murah, kerana harga dia sebegitu. Tapi dia tak cari, dia tak tahu yang apartmen tu pun harganya lebih kurang sama. Jadi apa salah book apartmen kan? Jadi kita dua lebih selesa. Penat tau, saya nak pack. Lepas tu nak bawa keluar, pack, bawa keluar. Doi. Hari ni kita pergi ke museum.
Yelah, nasib baik menang 100. Tapi setakat 100 je lepas tu nak keluar. Saya takut kalau besok-besok tak ada misi. Kalau besok-besok tak ada misi, habislah. Patah balik juga dekat hostel. Kali ni hostel nak kena share bilik dengan orang-orang. Jangan! Besok juga merupakan hari bebas, jadi malam ni saya boleh tidur dengan senyum. Okey, kami pun dah bersiap sedia nak keluar dari bilik ni. Kiz nampak macam tengah lari rumah, macam dia angkut satu rumah dalam beg dia. Saya tak akan rindu tidur kat atas ni. Punyalah susah nak panjat ni. Licin. Dan beginilah biliknya. Dia sempit lah. Kau masuk dulu. Wah, akhirnya. Tu tinggalkan Wow. Toilet dia pun lawa lah. Okeylah, boleh pergi cuci rambut. Dah tak payah kongsi dengan orang aku tak kenal. Wah, kita boleh masak juga kat sini. Kita dapat save duit sikit. Kau masak, aku tak nak masak. Ni yang aku nak. Ada washing machine. Okeylah, boleh cuci Senang. baju, boleh masak. Kau boleh buat kau punya duty lah. Kan aku dah cakap, apartment lagi bagus dari tinggal kat hostel. Kau tak nak dengar cakap aku. Kau nasib baik tak mahal. Zoom Spanyol! Zoom Spanyol! Hari ni nak buat apa? Kita so far kat Madrid, kita dah pergi flamenco, dah joget flamenco, pergi museum. Magnet pun kita dah cari. Apa lagi nak buat? Aku nak beli magnet lagi. Nak beli magnet lagi. Dengan baju. Aku nak beli baju juga. Kita pergi satu plaza ni, Plaza Mayo. Kat situ ada macam tempat makan, ada shopping. Betul. Hola, harap anda sudah bersedia untuk menerokai Madrid. Tuju ke Islamic Cultural Center atau Pusat Kebudayaan Islam Madrid, sebuah simbol perpaduan antara budaya Islam dan Spanyol. Simpan rambut sikit, lepas tu apa tolong Aku dah ada ni. Aku dah ada. Gini boleh tak? Okey. Okey, Ya. boleh. Tak sabar. Dari luar je dah lawa kan? Masjid dia besar. Centro Cultural Islamico de Madrid. Hello. Walaikum salam. Welcome to the Islamic Center of Madrid, and I'm Said with you, Nice to meet you. and I accompany you to guide this our center. So let's go. Okay. The Islamic Center of Madrid, it is the largest Islamic center in Spain, and it's the second largest Islamic center in the whole Europe. Oh, wow. Yeah, and it is built by the Kingdom of Saudi Arabia, period of the King Fahad in 1992. Here is the exhibition of the Quran in different languages. You can find the most of world's famous languages, around 45 languages. And in this center, we distribute Spanish translation of Quran free of charge. In Arabic also without charge. As you see, this is the part of cover of Kaaba. The name of this mosque is Umar ibn al-Khattab, second Khalifa of Islam, and he was one of the famous companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The architecture of this mosque similar to the Cordova Mosque, the famous mosque in Spain, historical place also. In this mosque, Friday speech that is called khutbah, we deliver in two different languages, in Arabic
and in Spanish language also. On average, how many people come for the Friday prayers here? Normally in Friday it will be completely fulfilled, and other hall also it will be fulfilled. Maybe 5,000 or like this. Oh, wow. Yeah. And what are the races mostly? Different type of races, Muslim here, Asian people, European people, as well as African people, different countries and different nations. You can see global Islamic picture here. Nice. So this is our library. And the name of this library is Ibn Hazm, one of the famous scholars of Andalus. We have around 20,000 books here. We have books in Arabic language, Spanish language, as well as English language also. But Arabic part is the large one. It's not Islamic library. We have all types of the books: history, philosophy, languages, cultural, science, as other libraries. Perpustakaan itu mempunyai koleksi-koleksi buku yang sangat luas daripada merata dunia. Dan bukan hanya sahaja pelajar di sana yang boleh pinjam buku, tapi orang awam pun boleh pinjam. It's open publicly. There is no restriction to enter here. It's free. This is the Arabic section, the large part of this our library, the oldest part also. Here is this book called Sahih Bukhari. Sahih Bukhari. Yeah, the book of Hadith. Actually, this collection comes from the Arabic countries. They donate us these books. Yeah. Pusat ini menjadi satu simbol perpaduan antara budaya Islam dan Sepanyol. Saya rasa kagum dengan reka bina masjid itu kerana ia menggabungkan elemen-elemen tradisional Islam dan juga moden. Saya pula kagum dengan usaha masjid itu untuk menarik pelancong untuk lebih mengenali tentang sejarah Islam di Sepanyol. We come to the end of our students' visit, and I hope you enjoy it. Thank you for Thank showing you so us. much. Thank you for your time and giving us the wonderful tour. It was really amazing. You are always welcome. Thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selepas lawatan ke masjid, saya lihat cuaca pun indah. Jadi, saya nak ke Taman El Retiro. Hola, Parque El Retiro. Okey. Berapa lama Aku dah start lapar. Nanya aku pun, tapi dia punya angin sekarang ni bersepoi-sepoi bahasa. Gracias. Terima kasih. Wow. Saya tak sangka rupa-rupanya ada ramai orang yang mempunyai idea yang sama. Ramai sangat pelancong. Habis kita bukan belancong. Tak, aku dah orang sini. Orang sini. Walau pergi walau balik orang sini. Ramainya orang. Masuk-masuk dah ada orang main ni. Baik-baik. Oh, kau tengok depan tu. Apa? Ada air pancut gitu, lawa. Nanti kita ambil gambar kat situ, okey? Boleh. Sebenarnya kan, bila saya buat kajian, saya tahu kat situ ada tasik dan orang awam boleh menaiki sampan di situ. Jadi, saya punya rancangan ialah untuk suruh Kis dayung sampan, jadi saya boleh feeling-feeling princess. Wow. Dia dah calling. Tak ada can aku mabuk. Bro? Yeah. In the middle. Middle? Saya pun ikutkan je lah. Dia suruh saya dayung, saya dayung. 45 minutes. 45 minutes. 45 Okay, and then we minutes. come back here? Yes. Okay, thank you. Macam mana nak row? To fix this one. Fix. Ingatkan dia boleh dayung. Kita dah naik, dia cuba-cuba. Kita pusing dekat satu tempat tu je, tak jalan-jalan. Macam lagi? Yes. Keep doing that, lepas tu. Okay. Tapi gambar dia lawa. Bila saya cuba tu, saya terkial-kial pula. Tak tahu mana kiri, mana kanan, mana depan, mana belakang. Farah boleh duduk, dia boleh tengok-tengok lagi. Dia tak perasan tau yang kita dari tadi kat sama tempat je. Saya tengok dia, saya macam, Farah kau biar betul. Ni kita tak gerak-gerak tau ni. Nak harapkan Kis tak boleh harap. Rancangan saya pun ke laut.
Jadi saya lah yang dayung sampan. Nasib baik saya ada pengalaman dulu. Saya join Dragon Boat sekolah menengah. Jadi saya pun pandai dayung. Sian, princess kena dayung. Tak apalah, sekali-sekala aku pula lah yang jadi princess. Masuk ke belakang. Bayar ni. Oi. Kiss. Wow. Misi mencari jodoh. Tu dia kat belakang. Turun berenang lah. Hari ini dah hari ke-11 Hari kita di ke-11? Spanyol. Kan? Aku ada satu confession lah. Confession. Aku tak sangka yang kita boleh macam click so well. Itulah sebab personality kita berbeza. Aku rasa macam aku dah kenal kau lebih dari 11 hari kan? Kan? Aku rasa macam aku dah kenal kau dah bertahun tau. Mungkin pasal kita selalu luangkan masa bersama. Aku dengan kau je 24 jam bersama. Sekarang kan aku perasan yang aku tak payah kata apa-apa. Kau dah faham apa aku nak cakap. Kau macam kita tengok aku je. Cuma tengok kau je. Kita dua-dua dah tahu. Dah boleh ketawa. Baru luahkan perasaan tentang persahabatan kita. Tiba-tiba mesej pula masuk. Perjalanan anda di Madrid berakhir di sini. Tuju ke stesen kereta api esok ke Cordoba. Belum puas dengan Madrid, dah kena berangkat. Apa ni? Malam tu juga kita beli tiket kereta api untuk berangkat pada jam 9.30 pagi. Rancangan kami ialah untuk keluar rumah tepat pada jam 8 pagi kerana ada transport ambil. 5 minit sebelum tu, saya nampak Kis punya barang-barang berserak atas katil. Kis, cepat sikit. Kau dah siap ke belum? Sekejap. Cepat! Ketika saya sedang mengemas beg, saya tak dapat jumpa sesuatu. Dan benda itu adalah benda yang paling berharga untuk saya. Apa yang kau dah siap? Aku dah cakap kan, transport dah nak datang. Kau cari apa ni? Kau punya pasport mana? Kau ada nampak baju orange aku tak? Tak, baju apa tu? Aku tak nampak kau pakai baju orange pun. Nanti kita pergi shopping lah. Itu baju aku lah. Memandangkan kami berada di Spanyol untuk sebulan, saya rasa jauh sangat dari keluarga saya. Dan hari pertama je dah rindu kat Umi. Kis bawa baju Umi, tapi dia tak tahu. Jadi dengan baju tu saya rasa lebih dekat. Jadi benda tu sangat-sangat penting bagi saya. Baju aja. Baju tak apalah, lupakan. Kita boleh beli baru punya apa. Mak dia pun boleh faham. Asal kau nak nangis? Lah, kau tak faham lah. Transport dah kat bawah. Habis macam mana? Kau lambat sangat aku pergi dulu tau. Kau jumpa aku je kat train station. Itu baju mak aku. Kau tak ada mak, aku tak boleh tidur. Saya pun buat keputusan. Saya akan pergi dulu. Biar Kis cari baju dia, cari puas-puas. Saya akan pergi ke Cordoba dulu dan dia akan naik kereta api yang selanjutnya. Kunci atas meja. Dah cakap dengan kau, siang-siang pack. Tak dengar. Selalu macam itu. Farah tak faham. Mungkin untuk dia tak ada makna. Tapi untuk saya memang perlukan benda tu. Itu adalah baju mak saya. Mestilah benda tu penting kan? Okeylah, sejujurnya saya memang rasa kesian. Tapi pada masa yang sama, saya pun fikir kita harus pergi kerana saya tak boleh ketinggalan kereta api. Kalau pihak produksi tarik duit kita, macam mana? Kita perlukan duit. Saya tahu Kis marah dengan saya. Saya punya message, dia tak jawab. Saya dah susah hati dah. Oh.